Aye, ya sama ketum cinga badit mi cainga. Aye, cinga sama bat kepa yang bersih kita. Tahu nas mang nas hari apa ni yang nama? Yang cina tadi cuma yang tahu. Kalau yang cina budget kita cakap apa? Am budget. Lagi cuma tulis vale cuma ya aku cahaya yang bersih kita ni konsep ke bersih kita lah apa cingkup kamu? Katibu. Tunggu bayi wa. Salat buka ji, cuma, no. Apa sam? Kang ada tu tak pun malah. Pangai cat, abing hot ni mesti hot betul. Abing hot ni mesti hot. Pengen tunggu apa ini? Ah, oni sepu. Odong ni jadi rosli apa? Buah. Okey. Odong. Odong. Ah, buat apa? Kamsun ni bu. Kamsun ni bu. Ham, ham, ham. Sabo. Hei, bang, mau, mau. Hei, dong ni bang. Saji. Yang boy. Hei, hei, hei. Emang bu. Pin chat apa bu? Dia pin tali buat pin pangi chat. TikTok. Thank you. Kam cajai. Hao akak lemo. Akak skin. Nau kia dua. Hao. Labiang. Hao. Labiang bula. Pendam tu penduk cang. Acha. Jepap. Kui. Awang. Awang tua bu. Kata kata. Kata na. Barang tu tunggu. Tua bu. Awang kui. Tua bu. Tua. Bian cakap. Bian. Sebang ah. Hah? Kering tahu susah kan orang. Ada cangsa? Cangsa cat, aru? Cat, cangsa. Amca. Khusus kau nongnya bang. Kau lagi cat ada amca ha? Hai, cat ada kang bu? Ini haru. Mukang bersih ni lucu hamon, asal mana?